Sekarang kita pergi ke subtopik 4.3 iaitu berkaitan dengan reaksi terhadap Malayan Union. Jadi apabila British mengisytiharkan Malayan Union pada 1 April 1946, orang-orang Melayu, raja-raja Melayu dan bekas pegawai British yang pernah berkhidmat di tanah Melayu menyuarakan penentangan terhadap cadangan pembentukan Malayan Union ini. Okey, mengapakah raja-raja Melayu menentang Malayan Union? Yang pertama adalah kerana Malayan Union merupakan satu bentuk penjajahan secara mutlak oleh kerajaan British. Yang kedua, Sultan Melayu akan kehilangan kedaulatan dan kuasa politik yang selama ini menjadi hak raja-raja Melayu. Yang ketiga, cara Sir Hubert MacMichael mendapatkan tanda tangan persetujuan raja-raja Melayu melalui kaedah ungkutan dan paksaan. Jadi, raja-raja Melayu telah menyuarakan bantahan dan tentangan melalui pelbagai cara. Cara yang pertama ialah membawa kes ini ke Mahkamah London. Persidangan raja-raja Melayu di Istana Iskandar, Kuala Kangsar pada bulan April 1946 memutuskan untuk mengemukakan bantahan melalui mahkamah tinggi di England. Malah Sultan Perak, Sultan Kedah dan Sultan Johor bersedia berangkat ke England sekiranya kehadiran baginda diperlukan di mahkamah tersebut. Menurut sistem perundangan British, MacMichael mendapatkan persetujuan daripada raja-raja Melayu dengan cara yang tidak sah. Yang kedua, dengan menghantar surat bantahan ke London. Ya, jadi Sultan Kedah, Sultan Perak dan Sultan Johor telah mengutus surat bantahan kepada George Henry Hall kerana mendakwa baginda diperdaya oleh MacMichael. Malah beberapa orang raja juga mendakwa diugut supaya menurunkan tanda tangan tanpa menyedari akibatnya. Maka raja-raja Melayu memohon supaya British memansuhkan persetujuan yang ditandatangani itu. Yang ketiga, raja-raja Melayu telah menyuarakan sokongan terhadap Kongres Melayu. Ya, Kongres ini adalah untuk menunjukkan kesungguhan orang Melayu menolak Malayan Union. Sultan Selangor iaitu Sultan Hishamuddin Alam Shah telah menderma sebanyak 15,000 kepada Persatuan Melayu Selangor dan merasmikan pembukaan Kongres tersebut. Dan yang keempat, Permaisuri Perak, Raja Perempuan Kustom telah menunjukkan penentangan terhadap Malayan Union apabila baginda mengetuai barisan hadapan perarakan bersama-sama dengan wanita negeri Perak. Dan perarakan Permaisuri Perak ini berjaya melintasi raja-raja Melayu, ahli parlimen British dan pemimpin Melayu yang berada di atas pentas. Mereka kagum dengan semangat yang ditunjukkan oleh Tuanku Permaisuri Perak. Dan yang kelima ialah memulaukan upacara perlantikan Gubernur Malayan Union. Raja-raja Melayu telah memulaukan upacara perlantikan Gubernur setelah perjumpaan dengan Dato' Onn Ja'afar di Hotel Station. Dan Dato' Onn telah mempersembahkan resolusi Kongres Melayu iaitu memohon supaya raja-raja Melayu bersama-sama rakyat memboikot upacara perlantikan Gubernur Malayan Union. Jadi ini adalah antara contoh di mana istana telah mengumpulkan bantuan melalui surat dan telegram kerana tipu daya dan ungkutan oleh Sir Hubert MacMichael. Apakah itu reaksi Melayu? Reaksi Melayu adalah lanjutan daripada Kongres Melayu yang diadakan di Selangor dan Johor selepas bantahan besar-besaran orang Melayu terhadap Malayan Union. Kongres ini menghimpunkan semua pemimpin agamawan dan Persatuan Melayu seluruh tanah Melayu. Cetusan rasa ketidakpuasan hati orang Melayu terhadap layanan oleh Sir Hubert MacMichael ke atas istana dan raja Melayu serta kehilangan hak orang Melayu sebagai peribumi. Kongres di Selangor diadakan di Kelab Sultan Sulaiman, Kuala Lumpur, manakala Kongres di Johor diadakan di Istana Johor. Kongres di Johor memutuskan pentingnya orang Melayu mempunyai satu parti politik sebagai wadah suara Melayu lalu ditubuhkan UMNO. Artinya UMNO ditubuhkan kesan kemarahan orang Melayu terhadap Malayan Union. UMNO tidak terlibat menentang Malayan Union kerana ditubuhkan kemudian, iaitu selepas bantahan besar-besaran orang Melayu. Lepas Melayu Union dibubarkan, digantikan dengan Pertubuhan Tanah Melayu 1948. Namun UMNO muncul sebagai satu-satunya parti politik orang Melayu kerana parti politik lain diharamkan British. Tindakan British menaungi UMNO amat menghairankan. 5 tahun kemudian, barulah PAS didaftarkan untuk perjuangan meletakkan agama Islam sebagai rujukan dalam pentadbiran perlembagaan dan perundangan negara. Bagaimanapun, asas kenegaraan Malaysia diwariskan British kepada Perikatan Politik Melayu Putera, China dan India dengan diwakili oleh UMNO, MCA dan MIC. Reaksi yang kedua adalah melalui bantahan orang-orang Melayu. Orang-orang Melayu membantah pembentukan Malayan Union kerana akan kehilangan tamadun dan budaya orang-orang Melayu. Ini telah menimbulkan kesedaran nasionalisme untuk menentang British. Maka pelbagai cara telah dilakukan untuk menunjukkan bantahan orang Melayu terhadap Malayan Union. Pertama adalah melalui peranan golongan wanita. Ya, golongan wanita telah menunjukkan bantahan. Antara tokoh-tokoh utamanya adalah seperti Cikgu Zahara Abdullah dari Batu Pahat, Halimatun Abdul Majin dari Rembau, Hanifah Muhammad Ali, Zaharah Tamin dari Selangor, Datin Puteri Maria Ibrahim Rashid di Perak dan Hasna Ishaq dari Pulau Pinang. Cikgu Zahara Abdullah berikrar, jika apa sekalipun terjadi, kami kaum wanita akan turut menggembling tenaga bersama-sama kaum lelaki bagi mendapat kembali hak-hak kami. Okey, penentangan melalui akhbar antaranya adalah melalui akhbar majlis. Akhbar di Kuala Lumpur, akhbar ini berpusat di Kuala Lumpur yang mula-mula menentang Malayan Union dan menyuruh supaya orang-orang Melayu bersatu. Utusan Melayu pula berpusat di Singapura yang menyeru supaya raja-raja Melayu memikirkan kesannya jika Malayan Union tidak ditentang. Dan wartanegara di Pulau Pinang pula menggesa orang Melayu supaya menentang Malayan Union. Manakala golongan cendekiawan pula yang dipimpin oleh beberapa orang pemimpin Melayu yang turut membantah Malayan Union. Antaranya adalah Dato' Onn Ja'afar sendiri sebagai pengurusi UMNO, Datuk Nik Ahmad Kamil, Za'abah, Datuk Abdul Wahab Abdul Aziz, Wan Muhammad Yusuf, Datuk Hamzah Abdullah dan Datuk Abdul Rahman Muhammad Yasin iaitu pemimpin Melayu Johor. Persatuan-persatuan juga ditubuhkan bagi menunjukkan sokongan dan semangat bersatu padu mereka. Okey, untuk menunjukkan bantahan tersebut. Antaranya adalah syarikat bekerjasama Am Saiburi, Persatuan Melayu Kedah, Persatuan Melayu Perak, Persatuan Melayu Selangor dan Persatuan Melayu Johor. Dan kongres juga telah diadakan, iaitu Perhimpunan Orang-orang Melayu, di mana Kongres Melayu pertama telah diadakan pada 1 hingga 4 Mac 1946 di Kelab Sultan Selangor, di Kelab Sultan Sulaiman, Kampung Baru, Kuala Lumpur. Ia dihadiri oleh 41 persatuan seluruh tanah Melayu dan ia dirasmikan oleh Sultan Selangor dan dipengerusikan oleh Dato' Onn bin Ja'afar. Hasil kongres pertama ini mereka telah bersetuju untuk menubuhkan UMNO. Kongres Melayu kedua kemudiannya telah diadakan. Kongres Melayu kedua adalah lanjutan daripada persidangan Kongres Melayu yang pertama. Kongres Melayu yang kedua ini telah berlangsung pada 30 hingga 31 Mac 1946 di Istana Johor. Tujuannya adalah untuk membantah pengisytiharaan Malayan Union pada 1 April 1946. 3 perkara telah diputuskan, iaitu pertama, meminta supaya raja-raja Melayu memulaukan majlis pelantikan Sir Edward Jenn. Yang kedua, meminta orang Melayu yang dilantik menganggotai sebarang majlis pentadbiran Malayan Union untuk memulangkan pelantikan tersebut, dan yang ketiga, menuntut orang Melayu berkabung selama 7 hari dengan melilitkan kain putih pada songkok. Pemimpin Persatuan Melayu dan Sultan telah bekerjasama mengadakan bantahan terhadap kedatangan MacMichael di Kelantan, Kedah dan Johor. Di Johor, pada Januari 1946, Lembaga Kesatuan Melayu Johor telah melancarkan gerakan menentang Malayan Union. Pada 10 Februari pula, Pergerakan Melayu Semenanjung Johor di bawah pimpinan Dato' Onn Ja'afar berhimpun menentang Malayan Union. 20,000 orang Melayu berhimpun di Bandar Batu Pahat dan Dato' Onn Ja'afar berucap menggesa supaya orang Melayu bangkit menentang Malayan Union. Di Kedah pula, pada 19 Januari 1946, ribuan orang Melayu Kedah telah berarak di Alustar bagi menunjukkan penentangan terhadap Malayan Union. Malayan Union dianggap mencabul kedaulatan bangsa Melayu. Di Kelantan pula, pada 15 Disember 1945, 10,000 orang Melayu telah berhimpun di Kota Baru semasa MacMichael datang untuk mendapatkan tanda tangan Sultan. British telah menghantar pegawainya untuk meninjau tindak balas ataupun respon penduduk terhadap cadangan Malayan Union. Okey, apabila ahli parlimen British tersebut iaitu Gammons dan Rhys Williams yang datang, ribuan penduduk telah menunjukkan bantahan terhadap cadangan pembentukan Malayan Union. Contohnya, di Alustar, terlihat ribuan orang ramai telah memenuhi tebing jalan raya dari titik Lubung 5 hingga ke Bandar Alustar. Okey, ini adalah untuk menunjukkan penentangan terhadap Malayan Union. Seramai 50,000 orang telah menyertai rapat umum di Bandar Alustar. Orang ramai juga berhimpun di Pekan Ahad Jalan Datuk Ipoh Perak dan membawa spanduk, iaitu kami berkandak naungan bukan penaklukan, jangan kecewakan kami, dan naungan hidup Melayu sentiasa bergema di sepanjang perhimpunan tersebut. Orang ramai juga berbaris panjang di jalan masuk Istana Seremban dengan membawa spanduk bertulis kekalkan tahta kerajaan Raja-Raja Melayu dan MacMichael ialah imperialis. Rapat umum juga diadakan di Perancis Light School, Pulau Pinang. Rakyat membawa spanduk bertulis "Humbankan Perjanjian MacMichael" yang mempamerkan kebencian terhadap MacMichael. Laungan hidup Melayu juga bergemuruh di udara. Ucapan pemimpin Melayu membantah Malayan Union menyambut kedatangan Gammons dan Rhys Williams dalam rapat umum di Padang Kelab Sultan Sulaiman, Kampung Baru, Kuala Lumpur. Orang Melayu juga berhimpun di Padang dan perkarangan Istana Alam Shah, Kelang, Selangor untuk membantah Malayan Union. Jadi daripada respon penduduk terutama orang Melayu terhadap cadangan Malayan Union ini menunjukkan bahawa adalah satu kesilapan kepada British untuk mengumpulkan Malayan Union, dan ia kemudiannya telah dibubarkan dan digantikan dengan Persatuan Tanah Melayu.